Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi, selamat petang dan juga selamat malam lah sekiranya anda melihat di waktu malam lah eh, kepada anak murid se. Okey seperti biasa ya. Okey hari persekolahan semakin hampir ya. Eh. Uh, sudah sekolah dah. Okey mari kita sambung lagi ya eh. berkenaan dengan JCS ya, eh, Jom Cita Sains Eh. Masih lagi di bawah tajuk uh, ke ya. Eh. Okey so pada kali ini kita akan lihat. Uh, Okey, uh, kita akan melihat uh, sinaran mengion eh dan sinaran tidak mengion ya. Eh. Okey, uh, di bawah tajuk ini ada empat a uh, standard pembelajaran yang kamu akan kuasai. Yang pertama ialah memerihalkan sinaran mengion dan sinaran tidak mengion. So apakah ia eh? Yang kedua membezakan tiga jenis sinaran menarik ion eh dalam reputan radioaktif. Kemudian yang ketiga menjelaskan dengan contoh sumber sinaran mengion eh dalam alam sekitar uh, iaitu semula jadi dan juga buatan manusia eh okey kemudian yang ketiganya ialah membincangkan cara menguruskan risiko eh terhadap kepada sinaran semula jadi dan buatan manusia ini nanti eh sebab apa sebab sinaran radioaktif adalah uh, memberi uh, boleh memberi kesan negatif kepada uh, manusia eh okey seperti biasa sila lihat eh buku Okey eh uh, bagi mereka yang ada buku teks ya eh, muka surat 240 eh 8.3 iaitu sinaran mengion dan sinaran tidak mengion eh Okey daripada segi istilah eh sinaran kita tahu sinaran ialah yang sesuatu yang bergerak dalam bentuk gelombang eh Okey jadi bermaksud sesuatu bahan radioaktif itu eh nama lagi radioaktif sebenarnya dia sentiasa menghasilkan gelombang Eh, kerana dia berada di dalam keadaan yang tidak stabil ya. Eh. So apabila satu sinaran seperti sinaran radioaktif Melintasi udara dan menghasilkan ion positif dan ion negatif Sinaran ini dikenali sebagai sinaran mengion okay, So seperti dalam gambar rajah ni lah kan eh. okay, Apabila molekul udara eh, Molekul udara yang besar tu lah eh, Yang bulat yang besar ni okay, Ini ialah molekul udara eh. Kita tak nampak lah kan Dan kita tak dapat rasa pun eh. okay, So apabila ada zarah alpha So ini adalah uh, daripada uh, sinaran radioaktif ya. Eh. Apabila dia menerusi ya, eh, dia bergerak, dia melintasi ini, eh. so dia menyebabkan terhasilnya eh, uh, ion-ion positif ya. Yeah. Uh, so ini bermaksud udara di situ telah terion ya. Eh. Uh, jadi udara telah mengion. Uh, senang katalah udara itu tersebut telah lah. Ah ha, okey. So oleh itu apabila dia telah mengion maka zarah alfa kehilangan tenaga, eh, Ah ya kan. Sebab dia telah menyusah payah kan mengionkan memberi cas positif kepada molekul-molekul udara, eh? Menyebabkan dia kehilangan tenaga, eh. Okey. So bila dia kehilangan tenaga, apa istilah dia? Okey. Apakah pula uh, maksud sinaran tidak mengayon? Eh? Contoh bagi sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Okey, so lihat di sini. Sinaran yang tidak mengayon antaranya ialah infrared. Eh? Infrared, sinaran UV. ya, eh? ah, Bukan, infrared. Ah, Okey. Okey, kemudian ada sinaran gelombang frekuensi rendah. Radio, eh? gelombang mikro. Eh? Okey, so kemudian ada cahaya yang nampak iaitu yang warna. Warna primer tersebut. Eh? Okey, kemudian ada sinaran ultra ungu eh, UV eh. Okey, UV ni dah mula mengayun. Kan? Apabila dia mengayun, maksudnya dia telah menghasilkan ion pada molekul-molekul udara, kan? Kemudian sinaran X, eh, kemudian sinaran gamma. Okey, so yang ini yang mengayun eh. Jadi, sinaran mengayun dan sinaran tidak mengayun dapat dah dalam spektrum elektromagnetik. So ini yang kita dapati ya. Ha itu uh, satu contoh Senang kata yang mengion ini akan menyebabkan kesan negatif kan kepada kesihatan manusia. Ha eh. manakala yang tidak mengion tak jadi apa-apa. Kan -apa. eh, contohnya gelombang mikro eh frekuensi uh, radio kan. Ha jadi dia bergerak. Ha tidak memberi apa-apa kesan kepada manusia. Eh. Okey, kemudian uh, jenis sinar mengion eh Okey jenis sinaran alpha ni terdapat 3 jenis sinaran alpha radioaktif merupakan jenis sinaran alpha iaitu sinaran alfa beta dan juga gamma eh Okey, jadi sifat semula jadinya nukleus helium ya, elektron yang bahagian, laju tinggi ya. Kemudian gelombang elektromagnet. Ah, ya? okey, ini semua ada di dalam jadual nilah. Kemudian charge-nya alfa bercas positif ya, beta negatif dan mana kala gamma bercas neutral ya. Kuasa pengayunan, alfa sangat tinggi ya, beta sederhana dan juga gamma adalah paling re, paling rendah ya. Okey, jadi dari segi gambar rajah ini ya, kita akan dapati dengan mudah eh, ya? apabila satu bahan radioaktif dia menghasilkan alfa kan okey kemudian dia juga menghasilkan beta eh kan? kemudian dia juga menghasilkan gamma gamma yang atas eh kan? alfa yang bawah ni lah kan okey uh, satu bahan radioaktif dia dapat mengeluarkan ketiga-tiga sinar ni lah Okay? cuma ni alfa ni tersekat dengan kertas ha manakala beta tersekat dengan aluminium okey manakala gamma pula tersekat dengan plumbum ha okey Ha, jadi di antara tiga jenis ini didapati bahawa gamma lebih power lah. Ha, kertas tembus. Aluminium tembus. Ah ha, tapi dengan pelambung dia terse tersekat ya. Yeah. Okey. Bagaimana pula dengan pemisahan oleh medan elektrik? Okey. So kita dapati bahawa alpha bercas positif kan. Okey. Uh, alpha bercas positif. Jadi dia tertarik dengan plat negatif kan sebab cas yang berlawanan mena, menarik mana kalau beta pula negatif tertarik dengan plat positif ha, sebab dia bercas positif jadi berlawanan kan Okey, manakala bagi gamma tidak ada apa-apa sebab dia tidak mempunyai cas. Dia akan terus bergerak. Eh, terus bergerak. Ha, okey. Bagaimana dengan pemesungan oleh medan magnet? Okey, didapati bahawa sama juga eh. Ha, jadi kalau yang alpha yang bercas positif itu akan ya, eh, tidak bergerak ke utara dia akan bergerak ke selatan ya eh? manakala Agama berterus mengenai beta akan tertarik dengan utah, utara ya, eh, kutub utara okey boleh ya okey kemudian sumber sinaran mengayun dalam alam semula jadi okey so kita nak lihatlah ya, eh, dalam alam semula jadi ini ada bagaimana Ada di mana dia wujud ya eh? Okey, so semua jadi antaranya ialah sinaran kosmik dan sinaran latar belakang, eh. Manakala sinaran buatan manusia, kemalangan nuklear, ujian nuklear, penggunaan radio as untuk perubatan. So itu yang manusia buatlah. Ya, yeah? okey. Jadi uh, mudah je kan? Okey, jadi kalau kita lihat sinaran uh, kosmik eh, sinaran kosmik ialah sinaran berfungsi tinggi, bertenaga tinggi yang dihasilkan di luar sistem suria daripada atau dari galaksi lain. Oleh sebab itu sinaran kosmik juga dikenali sebagai sinaran kosmik galaktik ya. Eh? Okey. Okey, jadi nampaknya di apa tu di Gunung Hawking si Amerika eh. Ha, eh? digunakan untuk mengesan sinaran kosmik. oh, ah, ke sana. Ya, eh? okey, kemudian sinaran Allah Taala terdiri daripada pelbagai jenis sinaran ion dalam alam sekitar. Sinaran latar belakang dihasilkan dari pelbagai sumber termasuklah sumber semula jadi ya, eh, dan sumber buatan manusia. Sumber sinaran latar belakang termasuklah sinaran kosmik. kerana ada aktifan persekitaran daripada bahan radioaktif semula jadi, eh, sisa radioaktif daripada kemalangan nuklear dan radioisotop daripada kegunaan perubatan. Ya. Eh. Okey, cabaran minda. Okey, apakah masuk 1 mikro SV per jam? Ha, okey. Ini ialah unit eh uh, apa dia? DOS uh, sebanyak mana eh uh, sesuatu apa badan kita ni terdedah dengan sinaran ha? jadi dikenali sebagai micro sievert eh uh, okey sinaran ion yang diserap di dalam badan manusia akan merosak sel badan ha? so kena ingat eh bahawa apabila sinaran ion ni yang telah diion tadi bila merosak masuk ke dalam badan manusia dia akan merosakkan sel badan eh oleh itu kesan biologi daripada sinaran mengion terhadap badan manusia diukur dalam kuantiti yang dikenali sebagai dos eh dos 1 SV. CSV itu ialah sievert eh ha sievert adalah ber bersamaan dengan 1 Jol tenaga sinaran ion yang diserap oleh 1 kg tisu hidup. Unit pengukuran dos sinaran latar belakang yang lazim digunakan ialah micro per jam eh Okey, di kebun bunga kita boleh detect ya. Ha, kalau sempat nanti kita akan check lah. Alat ini ada di makmal eh. Ha, Okey, setiap so, tempat, tempat lain eh. Kita boleh check kan. Yeah. Perhati dan bandingkan bacaan dos sinaran latar belakang pada alat pengesan sinaran latar belakang yang ditunjukkan dalam baraja. Ha, Okey, nanti kita buatlah eh. Okey, dos sinaran latar belakang yang selamat dalam kehidupan seharian. Okey, so arah-arah -ara dos yang baik bagaimana eh. Dos sinaran latar belakang atau sinaran mengayun yang kurang daripada 0.2 microsievert ialah aras normal eh? <coughs> atau aras selamat eh? 0.2 so yang paling kecil ni lah ok, Iaitu yang itu adalah selamat ok berdasarkan gambar raja, kebun bunga dan kawasan sekolah merupakan kawasan yang selamat kerana kedua dua kawasan ini mempunyai dos sinaran latar belakang, belakang yang kurang daripada 0.2 microsievert eh? Dalam kehidupan harian, anggaran dos, sinaran mengayun daripada pelbagai sumber adalah seperti ditunjukkan dalam Rajah 18. Eh? Jadi kalau kita lihat, eh? ya, okay. kalau kita. Okey, mari kita lihat. Apabila menonton TV, 0.01 mikrosirat. Okey, selamat ke tidak? Masih selamat. Ya. Eh? Sebab paling rendah tadi berapa? 0.02. Yang ini 0.01. Ambil gambar. 5.5 gambar apa tu? gambar x-ray so tinggi ke tidak? tinggi sebab itu sinaran x-ray tak boleh ambil selalu sel akan mati Okey, rokok 55 Terus dia lagi teruk ha, -ha. jadi sebab itu betul lah kita katakan eh, menghisap rokok ini akan merosakkan kesihatan eh. kemudian bangunan 1.5 makanan 0.1 okay. alam sekitar uh, 1 Penerbangan sinar kosmik 0.003 eh. Altitude tinggi 0.3045 0.5. Okey, agak selepas 0.35 eh. Okey, so itu anggaranlah eh dos sinaran menga -ah, mengayon eh. Risiko terhadap kepada sinaran mengayon sebelum jadi. So bagaimana dengan sebelum jadi ni? Risiko kesihatan terhadap uh, tahap penyebaran sinaran mengayon oleh badan manusia dipengaruhi oleh dos sinaran mengayon yang diterima. Terdapat beberapa tindakan yang lazim diambil supaya dos sinar ayam yang diterima tidak melebihi tahap selamat badan manu manusia. Okey, antaranya apa? Sinar latar belakang, guna alat perlindungan yang sesuai seperti kacamata yang dipasang dengan film anti ultra ungu, payung anti ultra ungu dan sebagainya eh. Mengambil gambar foto sinar X, pengambilan gambar dibuat mengikut skripsi doktor. Maksudnya 13 kali je. Eh. Televisyen pastikan jarak pemisahan antara televisyen dengan penonton sekurang-kurangnya 2 meter. Ah, ha, so nak tengok TV kau kurang 2 meter. Makanan yang dicemari oleh radioaktif jangan makan makanan yang dihasilkan dari kawasan yang dicemari oleh bahan radioaktif seperti ikan dari laut yang dicemari oleh bahan. ini susah lah kita kan, kita pun tak tahu. Okay, sinaran kosmik, waktu bekerja seorang juruteman lihat untuk tempoh tertentu kerana juruteman kepada sinaran kos kosmik. Eh, okay, so ini adalah Nobel. Eh. So boleh baca lah nanti. Okey, so uh, contoh tahap penyerapan uh, sinaran mengayun yang melebihi tahap selamat dan tindakan yang perlu diambil. So, apa yang perlu dibuat? Eh? Okey, bagi pemandu kapal terbang, eh, oleh sebab kebanyakan sinaran kosmik diserap oleh atmosfera, dos sinaran kosmik di perlukaan bumi aras norma, uh, kurang daripada 0.2, eh, iaitu pada aras normal, eh, sebaliknya semakin tinggi dari permukaan bumi, semakin kuat sinaran kosmik yang diterima. Namakan satu contoh satu kerja yang dapat dikait dengan tugas pada alat yang tinggi Jawapannya memandu kapal terbang Pilot sebab itu mereka gaji mahal ya? ha, Bukan sekadar itu Sebab kesihatan mereka terpaksa dikorbankan ya? Sebab mereka berada di Kawasan yang tinggi ya? Ha, okay. Kemudian ahli kru udara seperti uh, yes, ya, Juru pramugara, pramugari ya? Ha, okay. Mereka terdedah kepada Jadi sebab itu mereka kerja Kemudian akan cuti lama sikit kan? Oleh sebab itu waktu kerja mereka udara di udara dihad Untuk tempoh tertentu Ya eh? Okey, jadi itu saja untuk uh, bab a uh, sub topik ini. Ha uh, apa tadi? Sinaran mengayon dan tidak mengayon. Okey, seperti biasa, sila rujuk buku amali. Uh, Okey, buku amali ya muka surat 160 ya, lah ya tadi ya. So, sinaran mengayon dan tidak mengion iaitu ya, sinaran yang mempunyai cukup tenaga untuk mengion ya. Sinaran yang tidak mengayun pula sinyalan bertenaga rendah dan tidak dapat mengayun atom di udara eh okey contoh alfa beta gamma manakala contoh bagi yang tidak mengayun. gelombang radio gelombang mikro infrared inframerah eh okey kemudian ciri-ciri uh, ya eh? ciri-ciri seperti berikut eh so kalau didapati di sini alfa mempunyai kuasa pengayunan yang paling tinggi eh? dan yang paling rendah adalah gamma eh Okey, kemudian alpha dapat disekat dengan kertas, manakala beta disekat dengan aluminium, manakala gamma disekat dengan plumbum eh. Okey, pemangsa medan elektrik ia semua ter uh, terpesong kecuali gamma lah, gamma tidak terpesong eh. Kemudian pemesa dengan medan magnet awal oh, tadi dengan elektrik eh, sekarang dengan magnet apa pun sama juga eh. Uh, gamma tidak ter, terpesong eh. Okey, kemudian eh uh, yes, ini ialah bagaimana kuasa penembusan eh. Jadi didapati bahawa P adalah zarah alfa eh. Maksudnya alfa Alfa tak akan tersekat dengan Dengan sekeping kertas eh. Kemudian beta tersekat dengan uh, Aluminium eh. Dan gamma tersekat dengan Plumbum eh. Ok, okay kemudian uh, eh, terhadap uh, Elektrik pun sama juga eh. Okey alfa akan terpesong dengan plat negatif eh sebab dia ber, uh, berion bercas positif eh. Kemudian gamma terus sebab dia neutral eh tidak terpesong manakala beta ter, uh, bercas negatif terpesong ke plat positif eh pemisahan beta lebih besar daripada sinar alfa kerana jisim zarah beta lebih kecil berbanding zarah alfa eh. maksudnya alfa tu lebih mana lebih kecil ni? Ah uh, beta lebih besar ah eh. Okay, cepat terpesong eh, sebab uh, g eh, Beta lebih lebih kecil eh. ok, lebih kecil dia ringan lah. jadi dia cepat terpesong eh. ok, kemudian uh, seterusnya ialah sumber sinaran eh. jadi kalau kita dah uh, yang ini ok, sumber sinaran di sini yang menggunakan apa? giga mula, tube atau giga mula eh, counter eh. Ha, digunakan untuk mangsan. Okey, jadi alat ini kita tidak ada di sekolah. Uh, tapi yang mirip-mirip ha, uh, yang macam ni ada ya pengesan. Ha, nanti kita akan lihatlah. Okey, so kita akan check lah. Boleh ah. Ha? Okey, uh, kegunaan. Jadi kegunaan. Kegunaan ini kita akan tengok nantilah ya eh, dalam bab seterusnya. Okey. Jadi untuk itu cikgu sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini tu, Okey jumpa lagi dan seperti biasa sila rujuk apa okay. dia Google Classroom. Okey.